Bila kita bercakap pasal gaming phone, phone apa yang pertama sekali yang terlintas kat fikiran korang? Sudah tentu smartphone yang ada ciri-ciri gaming, terutama sekali pada bahagian design dan juga performance dia. Selain itu, aksesori juga kita boleh dapatkan untuk menambahkan lagi keselesaan ketika kita bermain. Macam biasa, anda bersama saya Syafiq dalam segmen Santai Gadget. Actually, banyak je smartphone yang korang boleh guna untuk main game. Tapi ada few models yang dibuat khas untuk gaming, or in particular dibuat khas untuk gamer. So obviously untuk gamers, korang mesti nak orang lain nampak yang phone korang tu phone gaming. Jadi secara tak langsung, design smartphone tu pun menjadi peranan penting jugalah untuk korang nampak pro ataupun hanya untuk show off. Jadi untuk video kali ni, saya akan buat lain sedikit. Saya akan buat dua kategori, iaitu kategori gaming smartphone dan satu lagi kategori smartphone yang ada specification untuk gaming. Apa beza dua-dua kategori ni? Obviously, untuk kategori yang pertama, design dia memang nampak futuristic sikit. Untuk phone dalam kategori ni, aksesori khas untuk gaming dia memang macam-macam. Macam seperti ni, yang korang boleh add on kemudian. Semua tu untuk bagi additional value bila gaming. Tapi ada juga yang sekadar nak nampak cool. So, terpulang pada anda. Untuk kategori yang kedua pula, phone ni mempunyai spesifikasi yang sama hebat dengan phone gaming, tapi cuma design dia biasa-biasa je. Bishi-bishi je. Lebih kepada safe design ataupun elegant design. Dan obviously, phone macam ni kurang bagi beberapa features khas untuk gaming yang ada pada kategori pertama tadi. Tapi untuk accessories dia pula, anda boleh beli daripada third party macam iPega ni untuk main lebih professional lah mungkin. So, tanpa melengahkan masa lagi, ayolah kita ke kategori yang pertama. Korang pun tahu ada few gaming smartphone yang ada di pasaran sekarang macam Razer, Black Shark. Tapi saya akan shortlistkan 3 smartphone which is yang bagi saya the best lah untuk pertengahan tahun 2019 ni. Okay, first kali saya akan bercakap mengenai smartphone yang baru saja dilancarkan di Malaysia tapi mendapat sambutan yang luar biasa daripada kalangan gamer. Phone tersebut ialah Nubia Red Magic 3. Mempunyai design yang cantik, spesifikasinya juga menarik dan yang paling penting, harga dia yang mampu milik. Nampak tak ada lima lah situ. Kalau korang yang tak tahu, Nubia ni ada je gaming smartphone sebelum ni diorang buat. Tapi disebabkan brand dia yang orang tak biasa dengar, jadi kurang popular lah phone tersebut. Chipset yang digunakan dalam Nubia Red Magic 3 ni tak lain tak bukan adalah Snapdragon 855. Ia datang dengan dua spek which is 8GB RAM dengan 128GB storage dan juga 12GB RAM dengan 256GB storage. Ha, yang ni special sebab apa? Sebab design dia design camouflage. Ha, memang nice babe. Silap-silap kau letak atas meja pun orang tak tahu ada handphone kat situ sebab dia camouflage kan. Siapa yang tak pernah tengok phone ni, Direct Media ada buat review khas untuk telefon ni. Saya akan share link dia di ruangan bawah. Nubia Red Magic 3 ni menggunakan 90Hz AMOLED display yang menaikkan lagi vibrant color bila korang guna dan korang dapat merasai kelembutan dia bila korang guna tu. Macam cooling system dia boleh dikatakan yang paling efektif yang pernah dibina setakat ni. Dengan bateri dia sebanyak 5000mAh, korang boleh main game dalam tempoh yang lama tanpa rasa panas. Tapi kadang tu telefon tak panas tapi engkau yang panas. Ia juga ada satu ciri istimewa iaitu air trigger. So siapa-siapa yang susah sangat dapat chicken tu, bolehlah try guna telefon ni. Mana tahu boleh terus naik conqueror. Phone yang kedua ialah Black Shark 2. Okay, this one is my favourite. Sebab apa? Sebab ia ada smart antenna. Ia ada X antenna di bahagian belakang dia dan ada dua side antenna. Jadi, bila korang main game online tu, internet connection tu yang penting. Tak adalah sekejap-sekejap tengah main, tiba-tiba lost connection. Dah marah member kan. Tapi, kena make sure internet kat rumah korang tu pun padu jugalah. Kalau phone dah padu, tapi internet tak padu pun tak boleh juga. Design Black Shark 2 ni berkonsepkan ergonomik yang mana memberikan extra grip dan keselesaan ketika korang bermain. Dengan chipset Snapdragon 855 ditambah pula dengan 8GB RAM dan 128GB storage, memang satu kombinasi yang terbaik. Tapi kalau korang rasa tak cukup, korang boleh ambil yang 12GB RAM dan juga 256GB storage. Barulah gamer sejati. Black Shark tu juga menggunakan AMOLED display. So gambar dia memang padu-padu.
Bateri yang dibekalkan pula ialah 4000 mAh, yang bagi saya memang memadai lah untuk gaming smartphone. Dengan tagline best DPS ever, saya jamin telefon ni tidak akan menghampakan korang ketika korang beraksi. Okay, last but not least, phone yang menjadi idaman setiap gamer juga, iaitu Asus ROG Phone. Korang pun tahu yang brand ROG ni memang popular sebagai gaming brand, terutama sekali untuk laptop dan juga PC. Now, Asus guna konsep tu dekat smartphone. So, expectation kita tu akan jadi tinggi lah dekat ROG smartphone ni. Masa awal-awal keluar dulu, harga dia memang keras sikit lah. Tapi sekarang, Asus dah pun revise balik harga tersebut. So now memang sangat-sangat affordable, lebih kurang je macam gaming smartphone yang lain. ROG Phone ataupun orang panggil ROG Phone boleh dikatakan phone pertama yang ada air trigger. So bila korang main ada air trigger ni memang sangat-sangat nice lah. Selesa je bila korang guna, tak payah nak pakai dia punya apa tu, yang aksesori tambahan. Response rate dia juga sangat pantas dengan 90Hz display plus AMOLED with HDR visual. Saya sebenarnya sangat suka dengan smartphone yang menggunakan AMOLED ni sebab gambar dia cantik, dinamik gitu. Ia guna chipset Snapdragon 845 dan menggunakan RAM sebanyak 8GB dan storage 128GB. Walaupun bukan chipset yang latest dan terpantas, tapi jangan risau, performance dia still awesome. Features yang ada pada ROG Phone ni memang banyak, sebab tu ia berbaloi dengan harga dia sekarang. Bateri yang dibekalkan ialah 4000 mAh dan ia support fast charging. Walaupun ROG Phone ni agak lama berbanding dengan yang dua tadi, tapi features yang ada pada ROG Phone ni pada saya still the best. Ketiga-tiga gaming smartphone ni ada RGB light pada bahagian logo dan belakang telefon. Dan RGB light tu juga korang boleh adjust lah mengikut korang punya suka. Dan setiap phone ni juga datang dengan aksesori-aksesori diorang yang tersendiri yang korang boleh beli untuk enhancekan lagi permainan korang. Dan aksesori-aksesori diorang juga memang gempak-gempak. Mampu dia tak mampu je. Baik, untuk kategori kita yang kedua pula, smartphone yang bukan dalam kategori gaming tapi spek dia sesuai untuk dijadikan gaming smartphone. Sebenarnya banyak je smartphone yang korang boleh guna untuk korang main game, macam OnePlus 7 Pro, Huawei P30, Xiaomi Mi 9, macam-macam lagi lah. Oleh kerana terlalu banyak, kat sini saya dah shortlistkan 3 model yang saya rasa berbaloi dan value for money untuk para gamer. Yang pertama ialah iPhone XR. Tadi saya cerita pasal Android je kan, kita masukkan satulah iOS. iPhone ni sebenarnya memang syok tau untuk korang main game. Gambar pun lawa dan iOS 12 dia memang sangat optimize lah. Cuma slacknya iPhone ni dia cepat panas bila korang main game. Lagi-lagi bila korang main sambil cas, memang rasa nak meletup je telefon tu. Tapi kenapa XR? iPhone XR ni bagi saya just nice lah. Antara 3 iPhone yang latest iaitu XR, XS dan XS Max, bagi saya model ni paling value for money. Display resolution ni memang tak tinggi macam lagi 2 model tu, tapi still ia menggunakan chipset A12 yang sama. Dengan kapasiti RAM dia 3GB dan storage dia korang boleh pilih lah sama ada korang nak 64GB, 128GB ataupun 256GB. Walaupun RAM dia tak besar, tapi efisiensi iOS dia tu membuatkan performance dia tu still smooth je dan korang akan puas hatilah bila korang main. Okay, next yang masuk dalam list ni juga ialah model Samsung daripada S10 series, iaitu Samsung Galaxy S10. S10 ni juga mendapat banyak feedback yang positif daripada pengguna. Katanya bateri S10 ni mampu bertahan selama 1 hari tanpa cas. Tapi kalau korang main game mungkin tak kot. Dan ia ada ciri wireless power share yang mana S10 tu boleh bertindak sebagai power bank. S10 ni menggunakan chipset Exynos 9820, RAM 8GB dan juga 128GB ROM. ROM tu storage lah. Korang boleh main game tanpa lag sebab performance dia sangat-sangat superb. Kamera dia juga sangat cantik dan nice lah bila korang tangkap gambar tu. Kalau korang peminat setia Samsung, korang dapat rasalah pembaruan yang diberikan pada Samsung pada setiap model baru yang korang keluarkan. So basically S10 ni memang perfect all-rounder smartphone lah. Gaming puas hati, kamera cantik, screen cantik, banyak features pula tu.
Cuma jealous sikit lah dekat country yang dapat S10 yang menggunakan chipset Snapdragon 855 yang lagi power tu. Okay, akhir sekali yang ada dalam shortlist saya ni. Tapi honestly bagi saya yang paling menarik ialah Xiaomi Pocophone F1. Ha, kenapa menarik? Mana nak cari flagship chipset yang ada dekat phone yang bawah harga RM1,300? Ini memang definisi sebenar model mampu milik. Pocophone F1 ni mempunyai spek yang sangat awesome untuk korang main game. Maksud saya game kat sini bukan Candy Crush ataupun Solitaire. Lebih kepada high graphic game dan juga online. Kenapa Pocophone F1? Sebab dia guna Snapdragon 845, 6GB RAM dan 64GB storage. Kalau tak cukup storage, korang boleh beli yang 128GB punya. Ia juga ada liquid cooling system, so telefon korang tu kekal sejuk sepanjang masa. Dan kamera dia juga tidak mengecewakan. Xiaomi ni memang terkenal dengan menghasilkan flagship smartphone tapi dengan harga mid-range. Dan Pocophone F1 ni salah satunya dan menjadi pilihan ramai orang untuk dijadikan sebagai gaming smartphone. So, itu antara smartphone yang saya dah shortlistkan dan mungkin boleh menjadi rujukan untuk korang pada masa akan datang. Sebab lain orang, lain pendapat dia kan. Korang boleh pilih smartphone tu berdasarkan bajet korang, spek yang korang nak, ataupun korang nak cuba something new. Kalau korang nak tahu lebih detail lagi pasal telefon-telefon ni, korang boleh check balik video kita orang yang sebelum-sebelum ni. Itu saja daripada saya guys. Harap memberi manfaat kepada semua. Yang mana masih baru dalam channel ni, boleh support kita orang dengan subscribe channel ni. Dan juga korang boleh tinggalkan like kat mana-mana video yang korang suka. Jumpa lagi di video akan datang. Adios.